dilakukan oleh hal itu. Assalamualaikum, selamat petang geng. Welcome back to my channel, Kumpar Berdarah Channel. Okay geng, seperti yang kau lihat sekarang, aku berada di jeti Tanjung Sepat. Okay, so hari ni aku ditemani dua member aku. Dia nak pergi mancing ikan kot. So aku lain DBT ni, bento. Aku ingat aku nak pasang bento, aku nak cari ketam hari ni. Harap ada hasil lah. Okey, kepada yang baru singgah ke channel aku, terima kasih aku ucapkan. Jangan lupa tekan like, komen, subscribe and share. Okey, apa-apa pun, stay tune. Sekejap lagi aku nak setting-setting, lepas tu aku nak pasang pintu lah. Okey, apa-apa pun, jom. Tengok air kadang nasib. Kalau air jernih, putih, ketam bunga banyak ah. Ketam bunga. Ini banyak. Kadang ketam ketam nipah pun dah. Abang. Hai. Jeje. Abang tuan aku. Nak cakap mak. Okay guys, hari ni member kita ni nak pasang bento ke bento. Umpan ikan gerama. Pakai umpan apa bang? Ikan gerama eh. First drop of the day. Tak ada ikan lah. Kita ada dua bang-bang. Ikan. Ketam. Okay. Nice. Jom. Yang lumayan ya. Thank you.
jaruk dia. Tolong enggak? Tak lo. Ketam geng, ketam. Anak-anak ketam. Okay. Tempai.
Ketam batu. Ketam batu. Ketam batu, geng. Ketam batu, ketam batu. Ayo lepas. Anjir, tani nak boleh keluar. Bu mana masuk ya seku? Ni pun nak masuk. Hei, bu bang, bus. Nih. Nah. Anjir. Nih, bu bus. Eh? Aduh. Yang mah. Ingat nak. Ingat. Ada ya. Okay lah. Lain tu utam tu. Tempat. Nah. Ada ada. Kam lukang. Ketam batu. Ketam batu. Kemukang juga. Ikan berlukeng, geng. Buang aja dah. Buang aja. Buang semua. Guys, hasil malam. Mancing malam, mancing malam. Manis. Cumi. Cumi tu. Cuba lagi. Nampaknya hasil lagi. Hasil tak terkira sudah. Alhamdulillah rezeki. Mantap Pak Bu. Aduh hai, hancur ikan. Ada rezeki. Ketam manis. Tengok hasilnya ya guys. Adakah hasil? Yeah. Apa bukan? Ada bosku. Ada seko. Tadi dengan umang-umang yang noob. Hancur sekarang. Oke guys. Lihat hasilnya guys. Oh, ada siko. Mantap. Mantap, geng. Kalau ni hasil. Ini hasil membentuk tadi, guys. Tak banyak, sikit saja. Ini hasil mancing. Dalam sikit, dah lama. Ini apa nama? Siku. Tambah kau. Tak banyak. So, geng, sampai di sini saja video aku. Alhamdulillah, tadi ada sikit hasil. So, ni masih menunggu dia orang ni lah. Tengah lagi kumpau. Kumpau. Jangan selisih. Nak wancik. Okay. Okay, sampai di sini sahaja. Walaupun thank you. Hang kong. Jangan lupa like, subscribe. Like, comment and subscribe. Bye.